Assalamualaikum, salam Malaysia Madani. Satu jawatan kuasa akan diwujudkan untuk kaji bahan cemar baharu termasuk mikroplastik yang berisiko beri kesan terhadap kesihatan manusia serta alam sekitar. Itu antara tumpuan di Dewan Rakyat. Perinciannya kita bersama Fauzura Yusof di Parlimen. Silakan. Ya, Farhatul, Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Fadilah Yusof berkata jawatan kuasa itu akan teliti tindakan penguatkuasaan dan langkah pencegahan yang boleh diambil secara bersepadu. Apakah kaedah-kaedah baru, SOP baru yang perlu ada supaya apa saja standard yang ada sekarang ini mungkin tidak mampu untuk melindungi ataupun orang kata cover bahan-bahan baru yang mencemar keadaan kita. Jadi kita kena tambah baik dan ini akan dilaksanakan secara bersepadu di bawah jawatan kuasa yang bakal kita wujudkan nanti. Beliau menjawab soalan tambahan Wakil Rompin Dato' Abdul Khalib Abdullah berhubung seminar mikroplastik kebangsaan yang pertama yang berlangsung pada 15 dan 16 Julai lalu. Dato' Sri Fadilah memberitahu 39 kertas persidangan berkaitan isu bahan cemar baharu berjaya dikumpul. Jelasnya, Institut Penyelidikan Air Kebangsaan Malaysia akan memperluas penyelidikan berkaitan mikroplastik bagi memastikan isu itu ditangani dengan lebih holistik. Pada ketika ini masih belum ada had piawan pematuhan berkaitan bahan cemar baharu mikroplastik di dalam air. Contohnya, proses rawatan air perlu diberi perhatian bagi menjamin kualiti air yang selamat. Maklumat daripada hasil penyelidikan Nahrim sangat penting bagi tujuan penambahbaikan dan pengukuhan garis panduan, polisi dan akta sedia ada. Beliau menjawab soalan Ahli Parlimen Ledang Syed Aidit Syed Noh. Sementara itu juga, ini pula usaha mempertingkat penglibatan syarikat Bumi Putra dalam industri halal. Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi maklumkan pelan Indo-Industri Halal 2030 menggariskan satu teras strategik yang memfokuskan kepada galakan daya saing syarikat Bumi Putra dalam industri itu. Halal Development Corporation atau HDC telah menjalankan pelbagai usaha antaranya program-program pembangunan melibatkan syarikat tempatan. Melalui program tersebut, syarikat Bumi Putra akan diberi peluang untuk menceburi sektor halal yang berpotensi tinggi bagi memperkukuh rangkaian bekalan serta mengadaptasi teknologi digital dan pengkomersialan produk-produk inovasi. Beliau menjawab soalan Wakil Kuala Pilah Dato' Arnan Abu Hassan. Sementara itu juga, Dato' Sri Dr. Ahmad Zahid turut maklumkan setakat Julai ini 9,146 syarikat telah mendapat pensijilan halal daripada Jabatan Kemajuan Islam Malaysia, JAKIM. Dari jumlah tersebut, sebanyak 8,105 buah syarikat merupakan syarikat PMKS atau perusahaan mikro, kecil dan sederhana. Manakala 3,616 atau 39.6% adalah syarikat milik Bumi Putra. Dan 5,270 merupakan syarikat-syarikat bukan Bumi Putra. Jumlah syarikat multinasional yang memperoleh sijil halal adalah sebanyak 1,041 syarikat. Baik, sekian dahulu perkembangan Parlimen untuk ketika ini. Untuk itu, kembali semula bersama dengan Farhatul di Angkasa Puri. Silakan. Baik, Fauzura di Parlimen. Terima kasih.